Akak nak pisang goreng RM2. Lepas tu akak tu tanya, pisang apa? Aku nak beli pisang goreng lah kat tepi jalan tau. Aku nak belilah akak. Aku tak kat akak tu. Akak nak pisang goreng RM2. Lepas tu akak tu tanya, pisang apa? Aku cakap lah pisang goreng. Jengah-jengah aku tu, aku tahu lah aku pelat. Lepas tu ada anak dia lah kat belakang. Anak dia macam dia tengok aku macam gelak-gelak sikit lah. Aku macam, weh siut lah. Aku tahu lah aku pelat tapi janganlah. Jengah-jengah aku. Aku nak beli pisang goreng. Bagi je lah. Weh, aku tak suka Starbucks. No, aku suka Starbucks. Tapi aku tak suka order Starbucks. Sebab aku pelat tau. Kalau aku sebut bukan-bukan kan, tak tengah-ngah ke orang tu kan dengar aku cakap. Aku ni pelat. So nama Starbucks pun pelik-pelik, betul tak? So aku bagi contoh lah. Ni aku ada ni, aku bacakan . Sweet cappuccino, caramel, cappuccino, add ajana sirap, 1 pump tall, add guava seed, sweet cream, blend it, coat the cup with caramel core, sauce, top with mocha drizzle. Kau rasa? Tak tergelak ke orang kaisa tu tengok aku tengah ngah apalah budak ni order. So kawan-kawan aku yang selalu order ke Starbucks, thank you doh. Sumpah thank you. Aku nak beli Starbucks ciri tapi tak boleh sebab aku pelat weh. Help me please. Weh, manakah ramai yang komen challenge order Starbucks ciri. So yeah, let's go. Hai. Nak ni apa? Vanilla cream blend no. Vanilla cream frappe. Vanilla cream frappe. Venti red velvet cake. Ada. Okay. Red velvet tu half blend in, half on top. Nak blend dengan ni. Lepas tu caramel drizzle. Caramel drizzle. Upside down. And whipping cream. Another day, another studies. Bye.